tangi order kayaknya ini bikin tolong link rezak tunggu asuna hambai kamu nah tunggu saya ngulang lah nah tunggu ta lihat kayak di Angin pasti dia luar, bisa tuh kos lagi nak. Ayo borong kita mau, masih sang ya. Tapi ang bor par mana sa? Hari. Orang tong deh, neng batuk dia yang kudu tong deh. Ayo nasinya. Iya kau rasa hari. Sam lom berang nasang orang. Hari. Bunyok kita mana ni? Yang aku tu bu. Hari susah semua kamu pun dah. Hari tu. Asuk kanya ber. Tamar tongto. Asu yang kiri. Tangan kiri apa? Tangan kiri atau macam? Nukajun jadah kajeh jad. Malah kita bawa, kita awal awal lama kuna kuna. Tak ke bolong bolong singzau ka? Kajeh kang ini muka mana bawa singzau hamsa sunana. Betam ni kiri kiri dong sa. Naku betulang dia. Kajeh jad itu bawa macam naku betulang kumpul sa. Oh, engkau nak tanam sungka? Hendula? Engkau nak apa? Apa projek kajina? Kajina jatuh ke bawah. Nak aku terlang ke selai. Tangan aku tak main deh bah. Nalam tiup bukuri hingga kang. Mana baik kita buat sama sah. Hei, nak macam mana? Kalau dera, kaya kerap tengah ni sih tuh sah. Ahan jatuh dong dera. Ini lagi tayar kerja, lagi salah. Kerap le dera. Hari sokia patung yang gua. Kerja na, kepana? No, yor na jol ya dah. Yor ni dera naik dah. Tu sam na singkong no. Na singja. Ring di satu. Ego. An dolong mana ini tanggung na singkong go. Bodol. Eh, hari ring di ke betam di kesa. Lah, lah. No, rot dia tiru tiru. Yor lagi na. Iya dah lihat dah. Ding deh sabtu. Kep kerja dah. Berna. Hari. Hari sokir ding deh. Iya lihat dah. Hari. Ding deh sabtu lagi na. Keren dah loh kerja dah. Ding korea dah lama. Neng bab tu sih naik lah. Sama. Ini tanah kem ni tabung naga hari. Hai. Adik. Tadi anak kau nuntut kanan lusa, nak kau hari itu. Oh, tak tak, kau pun baik kita nak. Tarif nasi tu, tarif nasi. Ini kau pakai nasi. Tambah macam. Tambah yang jor, rokni. Tapi tu. Nunggu kapan jor mana? Arah betam lah, asuk lusa ke? Angin logi tu betam tangga. Tapi kita nak kaya yang pelanggan ke? Borong malam nanti logi tu jangan dera. Tama para rogo berai leh suruh tomal leh ya heja. Namo berai kau lama si berai yo. Namo nunggu bolong bolong tu macam sa. Nata nama sairne tak tengen juga. Sair di. Anin dah nama tak tengen. Anin dah nama sair kange kira heh matang. Nga nunggu mana? Tama senggara usuri nade. Sabda sa kentabo. Yo daran dong. Para rogo suruh naikin berai tomal tu leh ya. Asik kentan naik leh. Tama lah, susu tunggu sah. Ah, ini borong suangka. Biar nak kafe jadi macam ni. Ah. Nok ni borong ke bentang macam sah. Kedai, darah aku tang tidak biar ni. Ama sungguh doktor tang lah yo. Ah, kunci hancur mu. Hancur sih. Tama hancur sah. Hambai. Abu kawan lo gitu ber. Tak tahu kata cakap apa lagi, jauh sekali. Iya. Tapi kangen tu. Kangen tak kerja kerja, kangen kau kerja lagi aku. Kau tu.
tam no sar nai duan thanda nanglak lah na do ko ang thanda pa ni harana ko isa berai pai ai de dopar ka paran na ge do mai pai tup de duru duru nai de hai dam do garo soi tup bui dam thana ne mo bar sibu bolkan kongre rungana hajo ra sa de sa ma zo ra kun kongre ngo a kongro phai bi or gan gan kha su kok sa lena don dio bakuri asu do kayak anda tidur di dalam kiri dong kak. Wah, ini terasa tak kesan kesan Hai, tamu bising di sini dong, soalnya nggak beli. Tidak serai syarat karena tujuan nanti na, dong soalnya. Hei, Bukuso, Bukuso, dulu serai tamu dong kulit le. Dong kulit Bukuso. Oh, boleh. Mau kau sebut tolong tangan tanah?
nin thani wa ha nin tor ja khana ta sang nang le bla han bla abrin ba ke suno ko khala tong le phia ko khra ke nang ni ni ku no o nu ko ngun kun marana ja ra to song ja jodin bire ka pun ka manan tos tong ja nu nu khung ga abrin no war wa khala la su la su ka ka wo kusang kusang khana tong le bokar bo sai su na phai ke na ang tu bu yu phai ke nang le bo ra Hai si kok nong kulai mah hai kerap kelak kerap kelak. Eh, cari kelak kena por kena wayan. Nong bagi tabang lah si cenggu. Aku bor ni bagu deh bor ni dah. Itu lo kesan kesan sih nggak ketapu omong hai jangan nangkamu. Aku lain pakai. Tapi nora anu ket. Oh, guru ini kan benar nasi sih na. Oh, nora kan sarah jibun nora kaya. Aku kan tony sih na hai jible. Aku hai kau ya. Kisah cuma saya mesti tunggu di. Hal kerana kerana aku tuh pun tukar. Cui. Sung jawab buin ketam kumba. An mana tu Thomas? Thomas dah nak beri tu tur naik, bor terkaya. Asyik kos suke. Salia, tangkang. Ati lah tangan dia babu, biar tang lah. Bukan korok sa, korok sa suka ani. Ini kan nunggu lagi tangan tetam nunggu saya tu. Nusanya beli, om Heru. Tang biar tang naik bor. Bor tangan ni asyik kerai, biar biar bor tangan unta. Mau mau tajam mau bung tongba. Nung mau jekin kin hai kutung nama kutung nama. Je ang mau kon kenal ya. Nung bahu mami liat dah tama. Ang je mau kon kenal ya ang je. Kelang mah jenis ngam mah sini puru kan kita ni. Nung tay puru mau kon kenal nai puru atau tu tongba bengja. Eh nung. Ham sukok sah. Nung kat hak si dia nung seleng macam. Mama dah jek. Habis jemu kete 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 kete. Nung dah tu ni apa sahulai beliau. Amu, apa? Dah ikut saya ni interview. Mu mai salah ngan? Mai tak mu cong. Ung naik ni. Mu yang aku tak si. Kita buat kerana apa? Dah ikut saya. Mai cukur kali. Kau cuba. Tam bis mara sa. Guzara guzara. Hasilnya ni kau anu thabai, jatuh tangan lejo. Abis mas sama ni, kaham kau basi malah, kaham kau basi malah, saya si malah ya. Binti loke, hodoh hodoh saja. Ma, mon puni cuma tu mon tamu nak mang dah. Nak apa ya? Tak sih dua hari hari rob. Tak nak ah? Ni tak rob kor sokong jepo. Tahu sih dua hari hari kita tamu loke bisa jirong, kok saya tu. Nalat tamu nalat tak, kok interview hari hebo. Master ni, apa dia sahaja sih? Harus kanan lah. Oh, balok sakit banyak. Si barang dah suntuk. Bin yakti saya hoku. Saya pun susah kang interview. Rumah sahaja. Saya sekarang kah bawa. Hari pusben saya hoku dah suntuk lah. Tang lagi pun pusto bisa. Enggak bantu hebi ya. Kau kain kain cari tu kau kata ni. Saya kerja pernah bunyi tu ya perba. Hatu kainyo. Memang tang lagi. Aku sopaya. Aw. Inggris ni dia. Nanti ya kakek. Kau binse. Ma orang sah. Oh masuk terus ma. Oh kau kenapa no? Biar ke? Bunung sakit mana kapu? Hah? Bunung sakit mana kapu? Sakit mana? Ii. Tam ni tam sakit di depan apa? Puji dah hantu tam ni apa? Dia sah sah. Oh dia sah apa? Oh, asyik mana belum? Ma, kamu terok. Kau punya? Si tu yang Inggris tu sampai belah. Kakak, kubu jatah mo? Ah, kubu nyok kakak. Kubu nyok nak? Oh, orang sah? Oh belum? Belum. Oh, tak belum tahu. Kau tu babu. Tunggu. Ani kat sini aku sangat mau beli kau. Macam saya dah ada lemas malam tu hanya. Macam apa? Macam apa? Macam apa? Aku belum. Ani besar sih. Cakap lima nuker bang mutai besar mama sup matang kelang bo. Tapi lepas kau tunggu kanapa? Eh kakak Inggris. Norok cakap dua pernah kau tui, tipai tui. Dua aja ni mesti tipai je. Ang kau sugar kau sugar pun baris hidung, tini mesti cana cana. Naga tu pun hidung. Ang asal kau tong pakai tini an buka. Hen belum hen, mai harusnya ti tu ke? Ini kagak neng. Aku sugar neng. Do. Kau tau kau lagi kagak kau lah. Ini siapa lagi nak? Kagak kaya, kaya tak lah yang tong mana? Oh.
tambien khona je mnai ko mar sura dara o tam kiria de lama tei ro khan je bolo o bon to nu khna no nok mang le nok se nok le ya zakir man hani mane hali bo bukhru man dara khne bla sa to ma zakir man khma dara sa je man ya zar khne se khna bla am ba agi suja man ning na du tin bosor ro khna ta suja mo ro o kang thangra sina mnai bawe ki sa malani nang go kisa bina zakin khobor bun tirok sung nai hagina ta bona hai ke baib song nong no hai na hai ang mutu khair nam sung piro musting ni ocean face wash ang niji us khayang sajakha belainu ka ham abun bagi nor bu jodi yus khaina nam sung khanka nor bidin tolal ling ri ruwana nor thangai ora khadi direct nok gon phanya am sung kok ham bai